Seorang pembantu kedai berdepan hukuman gantung sampai mati apabila dihadapkan ke Mahkamah Majistret Ipoh hari ini atas pertuduhan membunuh teman wanitanya minggu lalu. Tertuduh Saini Irwadi Sofian Sani, 23 tahun, mengangguk faham ketika pertuduhan dibacakan jurubahasa di hadapan Majistret Jessica Daimis. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan daripada tertuduh. Mengikut pertuduhan, lelaki itu didakwa dengan sengaja melakukan pembunuhan dengan menyebabkan kematian Syahwani Abdullah, 24 tahun, di persiaran rapat baru 20 Taman Song Chun antara pukul 5 petang Sabtu hingga 4.54 pagi Ahad lalu. Pertuduhan terhadap Saini Irwadi dikemukakan mengikut Seksyen 302 Kanun Kesiasaan yang membawa hukuman mati mandatory jika sabit kesalahan. Mahkamah menetapkan 30 Ogos depan untuk sebutan semula kes bagi mendapatkan laporan kimia, patologi dan bedah siasat serta latikan peguam.